morning, party people, and also the bosses out there. Guy. We got a Nick. If it's wakey wakey face. I'm Francisco, the only one yang dah mandi, babi tak fair. Aku bangun, aku mandi kan. Lepas tu, pintu aku kan menghadap, muka aku menghadap toilet. Lepas tu, mana keluar. Okay. Oi, bangun, oi. Baju. Oh, dia ingat yang kita saya baju dia eh. Dia tak fikir kita ni lapar. Lepas, shoot. Morning. We are now at Shalam Section 7. Nak tahu macam mana Section 7 lah. Tengok kiri ada apa ni, ada pokoknya dia tu. Betul tu. Situ. Pokoknya Section 7 ni. Sebab dia begin. So, we meet again later lah. Bye. Drum cilok. Oh, tak muat. Itu kena dalam kan? Stage fright, babi. Ini studio fright tu. Hari tu lah, hari tu. Ni aku cuak time main lagi ni. Sebab kita tak praktis. Okay, greenhouse, studio. Ambil kau, kita nak pergi yang Spain ke nak pergi yang Ampang? Of course lah, Spain. Salih Lido, Madrid. 11,000 km. Kita pergi greenhouse studio ni je. Apa lah, pakai nak pergi Jalan Wira 4 eh? Mau seminggu. Nak kita tanya, weh mana korang? Jimmy kau lah. Kembar bimber boom. Wee. Kamu tu. Kembar. Wee. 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 Dah pakai kayu. Eh. Nanti kita serum sikit. Apa? Serum masih. Serum masih. Peace. I like your sketches and you like Gucci too. GP guys. Dunia ni kejam. Pencarian. Oh, ni siapa ni? Siapa keluar? Weh, weh, rembat motor. Mana? Oh, tu dah. Oh, gardener. Try masuk Tom sikit lah. Ini lah, tak buka. Oh, ya. Macam jangan dengar lah, bunyi Tom. Try masuk Tom sikit. Apa dia? Try masuk, sambil tu masuk Tom lah. Hi people, we are taking a short break for the first session. We have done it and we are waiting for the second session at 11 o'clock. Oh. Noise out!